Salam sejahtera diucapkan kepada pensyarah kami EH21003, yaitu Dr. Nur Syakira binti Zakaria, dan juga nama penyelia saya yaitu Dr. Badaria Abdurrahman. Saya merupakan Chongken Leong, merupakan pelajar tahun 2 yang mengambil jurusan hubungan industri, dan nomor metrik saya ialah BA 1811043. Tajuk yang akan saya kaji ialah budaya bekerja dalam kalangan guru di SMK Datuk Pengiran Galpa pasca COVID-19. Sebelum saya meneruskannya, saya akan memulakan dengan pengenalan. Tujuan utama kajian ini adalah untuk memberikan kefahaman tentang budaya kerja dalam kalangan guru di SMK Datuk Pangeran Kalpam pasca COVID-19. Oleh itu, bab ini akan mengupas mengenai kesan penyebaran COVID-19 atau COVID-19 dan pengaruhnya kepada budaya kerja guru yang menjadi tunjang kepada kajian ini. Bab ini dimulai dengan latar belakang kajian dengan memberikan kefahaman mengenai kajian yang akan dijalankan ini. Seterusnya, bab ini akan membincangkan pengenalan latar belakang kajian yang menerangkan mengenai latar belakang mengenai kajian yang akan saya jalankan, permasalahan kajian, persoalan kajian, dan objektif kajian yang saling berkait rapat antara satu sama lain. Saya mempunyai 3 objektif dalam kajian saya. Ini merupakan latar belakang kajian. COVID-19 yang merupakan virus seperti yang kita tahu yang telah merebak ke banyak negara di seluruh dunia. Dan seterusnya, hal ini memberikan kesan kepada sekolah seperti yang kita tahu, amalan atau budaya kerja guru sebelum penyebaran pandemik COVID-19. Budaya guru adalah tidak banyak yang berasaskan teknologi dalam pengajaran. Namun di era yang telah kita lihat berubah ini, yaitu penyebaran virus COVID-19 yang telah mengganggu aktiviti manusia secara amnya. Hal ini tidak terkecuali bagi insan yang bergelar guru. Hal ini karena bahagian pendidikan juga banyak terjejas apabila keinginan para pendidik untuk memberikan ilmu kepada anak didik terbatas akibat penyebaran pandemik ini. Menurut Andrew G. Randall 2020, pandemik penyakit coronavirus 2019 ini menyebabkan morbidity dan kematian yang besar. Mengetatkan sistem penjagaan kesihatan, memastikan ekonomi menurun, dan menutup sekolah. Seterusnya, permasalahan kajian. COVID-19 telah menjadi isu yang sangat hangat apabila penyebaran penyakit-penyakit itu telah merebak ke serata dunia yang juga menjejaskan pekerjaan atau ekonomi dunia. Secara khususnya dalam kajian ini, isu utama adalah budaya kerja guru yang telah berubah akibat daripada penyebaran pandemik. Memandangkan COVID-19 ini sudah pasti akan memberi kesan kepada penggerak utama dunia pendidikan, yaitu guru. Nilai kerja yang positif harus menjadi amalan setiap warga sekolah bagi menjamin kecemerlangan sekolah. Semasa berlakunya penyebaran COVID-19, budaya kerja telah berubah dan telah membawa kepada perubahan kaedah pendidikan dan mengubah budaya yang kebiasaannya berlaku di sekolah. Perubahan ini menimbulkan permasalahan apabila berlakunya persekitaran ataupun budaya kerja yang berlaku di kalangan guru di sekolah menengah kebangsaan Datuk Pangeran Galpam. Seterusnya adalah persoalan dan objektif kajian. Persoalan dan objektif kajian ini adalah sangat berkait rapat apabila
Ini ada persoalan, apakah cabaran yang dihadapi oleh guru-guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Pangeran Galgam dalam norma baharu pasca COVID-19? Dan seterusnya persoalannya, adakah langkah yang diambil oleh guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Pangeran Galgam untuk menghadapi cabaran norma baru pasca COVID-19? Dan yang terakhir, apakah perubahan norma pekerjaan baru dalam kalangan guru Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pangeran Galpam? Dan ini merupakan objektif kajian, yaitu mengenal pasti cabaran yang dihadapi oleh guru-guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pangeran Galpam dalam norma baru pasca COVID-19. Seterusnya mengkaji langkah yang diambil oleh guru di Sekolah Menengah Kebangsaan tersebut untuk menghadapi cabaran norma baru pasca COVID-19. Dan yang terakhir, mengenal pasti perubahan norma pekerjaan baru dalam kalangan guru SMK Datuk Pangeran Galpam. Hipotesis dan kepentingan kajian. Hipotesis yang pertama, langkah yang dijalankan oleh guru untuk mencegah penyebaran COVID-19 di sekolah. Amalan norma baharu pekerjaan memberikan impak kepada guru, murid, dan sekolah. Kepentingan kajian ini ialah kajian ini dijalankan untuk guru-guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pangeran Galpam di daerah Sandakan, Sabah. Kajian ini wajar dijalankan memandangkan kepentingannya kepada mereka yang terlibat dengan pembangunan dan pendidikan kepada murid sekolah seiring dengan cabaran-cabaran di era globalisasi dan era COVID-19. Guru-guru akan lebih memahami kesannya terhadap pencapaian murid dalam bidang akademik, kokurikulum, dan juga pembangunan sasya apabila menghadapi norma baharu pekerjaan ini. Seterusnya, kajian ini juga boleh dijadikan sebagai landasan atau panduan bagi mana-mana pentadbir sekolah yang bercita-cita mengorak langkah, membuat analisis berkaitan dan mengambil tindakan yang perlu bagi memperkukuh pentadbiran pendidikan dan memperbaiki atau menyesuaikan diri dalam menghadapi masa ke depan. Yang terakhir, kajian mengenai budaya kerja guru sekolah masih kurang dalam bidang pendidikan di Sabah, kurang dijalankan. Skop kajian. Kajian ini terbatas kepada 30 orang guru saja. Dan kajian ini dijalankan di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pangeran Galpam, Sandakan, Sabah. Ketiga, kajian ini terbatas kepada metodologi kajian dari tahun 2016 hingga 2020. Kerangka konseptual kajian. Ini merupakan konsep dari Ong Tan Kamaludin pada tahun 2016. Dan model di atas ini menunjukkan hubungan antara motivasi intrinsik, motivasi ekstrinsik, dan prestasi kerja. Pada masa yang sama, hubungan antara motivasi intrinsik dan motivasi ekstrinsik mungkin dipelajari dengan kerjaan secara keseluruhan prestasi dalam penyelidikan ini. Walau bagaimanapun, untuk penyelidikan hubungan antara motivasi intrinsik dan prestasi keseluruhan, activity dapat diterima pakai melalui kajian ini. Definisi operasi. Menurut Triguno 1999 mendefinisikan konsep budaya kerja secara lebih terperinci, yaitu suatu falsafah yang didasari oleh pandangan hidup berbagai nilai-nilai sebagai nilai-nilai yang menjadi sifat, kebiasaan, dan kekuatan pendorong budaya dalam kehidupan suatu kelompok atau organisasi, kemudian tercermin dari sikap, perilaku, kepercayaan, cita-cita, pendapat, dan tindakan yang terwujud sebagai kerja atau bekerja. Di Malaysia, budaya kerja dapat dilihat dari 3 aspek organisasi, yaitu organisasi kerajaan, organisasi swasta, dan organisasi sukarelawan. Kesemua organisasi ini menjalankan matlamat yang berbeza. Menurut Undang-Undang 14 tahun 2005, guru adalah pendidik profesional dengan tugas utama mendidik, mengajar, membimbing, mengarahkan, melatih, menilai, dan mengevaluasi peserta didik pada
pendidikan anak usia dini melalui jalur formal pendidikan dasar dan pendidikan menengah. Pengertian guru diperluas menjadi pendidik yang dibutuhkan atau diperlukan secara dikotomis tentang pendidikan. Dijelaskan pada ayat 2 yakni pendidik merupakan tenaga profesional yang bertugas merencanakan dan melaksanakan proses pembelajaran. Oke, sorotan literatur saya ambil beberapa. Saya akan mengupas sedikit. Dan COVID-19 berkemungkinan akan melontarkan pendidik ke dalam transformasi peranan, fungsi, dan harapan dengan atau tanpa teknologi, guru akan tetap wujud sangat diperlukan menurut Wake 2013. Dan peranan lama yang diberikan kepada guru selalu ada penyelia input dan sumber maklumat utama dan rujukan, which 2019, Lutra, dan McKinsey 2020. Oke, yang lain ini merupakan sorotan literatur yang lain. Metodologi saya dalam reka bentuk kajian berdasarkan keadaan kepustakaan, internet, soal selidik, serta pendekatan kuantitatif, pendekatan kaedah penyelidikan kuantitatif dalam bentuk soal selidik untuk diedarkan kepada responden yang diinginkan. Kayak analisis unit. Unit adalah guru-guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pangeran Galpam, Sandakan, Sabah. Teknik persempelan. Persempelan kajian ini adalah pengkaji akan memberikan soal selidik kepada 30 orang guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pangeran Galpam, Sandakan, Sabah untuk mendapatkan maklumat dengan lebih lanjut daripada mereka. Kaedah pengumpulan data ada 3, kaedah kepustakaan, kaedah internet, dan kaedah soal selidik. Oke, rumusan terakhir, saya akan menjelaskan beberapa konsep daripada tajuk saya agar pembaca dapat memahami tajuk kami. Saya menyelitkan pengenalan latar belakang, kajian yang menerangkan mengenai latar belakang kajian yang akan saya jalankan, permasalahan kajian, persoalan kajian, dan objektif kajian yang saling berkait rapat antara satu sama lain. Saya mempunyai 3 objektif. Kajian yang saya akan jalankan adalah mengikuti objektif yang telah saya nyatakan. Saya menyatakan 2 hipotesis. Pandangan daripada penulis lain amatlah bermanfaat dalam sebuah penulisan yang baik karena segala ilmu yang mereka salurkan kepada dapat dinilai atau boleh diambil sebagai rujukan. Sekian daripada saya. Terima kasih.